Entspann dich. Du schaffst es. Round 1. Fight. Yes! Top! KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Entspann dich. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Two.
Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Come on.